SST lebih sesuai berbanding GST. Cukai barangan dan perkhidmatan GST diakui mungkin lebih baik untuk sektor perniagaan tetapi sebenarnya tidak untuk rakyat. Ini kerana pelaksanaan GST adalah lebih luas dan impaknya terus kepada rakyat. Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata, GST yang dikenakan juga tidak ditanggung oleh perniagaan kerana mereka boleh menuntutnya kemudian. Melalui cukai jualan dan perkhidmatan SST pula, beliau berkata kerajaan boleh memilih sektor mana yang perlu dikenakan cukai berbanding GST yang mempunyai mekanisma yang lebih kompleks jika kerajaan ingin lakukan yang serupa dengan SST saya boleh pilih. Ya saya ada membuat golongan wanita marah kerana pada awalnya kita kata sektor penjagaan kesihatan dan kecantikan pun kena dan saya pun tak tunggu lama untuk buatkan mereka gembira kembali dengan pengecualian jika saya gunakan GST mekanismanya lebih kompleks. Keduanya apabila kita masukkan GST pada 2018 sudah hampir tujuh tahun kebanyakan syarikat tidak bersedia untuk GST. Jadi jika kita cuba laksanakan GST kembali, ia mungkin mengambil masa 2 tahun untuk mengemaskini sistem untuk hadapi GST. Negara ini tidak boleh lalui tempoh masa 2 tahun. Kita ada banyak perkara yang perlu dilakukan untuk membolehkan ia terlaksana dengan baik. Jadi ada isu kelewatan dengan GST katanya memetik Astro Awani. Bila berkata demikian, dalam sesi soal-jawab Fire Chat bersama Ketua Pegawai Eksekutif Bursa Malaysia, Datuk Fadl Muhammad di Majlis Invest ASEAN Malaysia Conference 2025, anjuran bersama Bursa Malaysia Berhad, Bursa Malaysia dan Melayu Banking Berhad yang berlangsung di ibu negara selama 3 hari bermula selasa. Tambahan lagi, isu pelaksanaan semula GST terus menjadi polemik apabila sesetengah pihak mendakwa ia lebih telus dan menguntungkan rakyat serta perniagaan berbanding peluasan SST. Bagaimanapun, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebelum ini menegaskan bahawa kerajaan tidak akan melaksanakan semula GST selagi kadar gaji minimum rakyat belum mencecah RM4,000 sebulan. Sehingga pendapatan meningkat, ia bukan sesuatu yang tepat untuk kerajaan mengenakan cukai yang akan membebankan rakyat. Biarkan pendapatan meningkat dahulu, kemudian mungkin kita boleh kaji semula GST, katanya di Petik Harapan Daily. Sementara itu, Amir Hamzah menegaskan bahawa kerajaan kini memberi keutamaan kepada usaha meningkatkan pendapatan rakyat menerusi pendekatan ekonomi madani. Dalam pada itu, kerajaan turut optimis sasaran kutipan hasil tambahan RM10 bilion daripada semakan dan peluasan skop SST secara bersasar bermula 1 Julai 2025 mampu dicapai meskipun beberapa pengecualian diumumkan baru-baru ini. Amir Hamzah berkata kerajaan juga yakin sasaran defisit fiskal 3.8% bagi 2025 mampu dicapai susulan peluasan skop SST dan pelaksanaan subsidi bersasar RON95 separuh kedua tahun ini. Lagipun katanya pertumbuhan negara masih utuh setakat ini dengan ekonomi pada suku pertama 2025 berkembang 4.4%. Kami melihat pertumbuhan sangat kukuh, pendapatan juga baik. Justru saya cukup yakin bahawa kita akan mencapai defisit defisit 3.8% menjelang tahun ini, katanya di petik media perpaduan. Minggu lalu dilaporkan bahawa PMX bersetuju untuk mengecualikan buah apple, oren, limau mandarin dan kurma daripada dikenakan cukai jualan. Anwar yang juga Menteri Kewangan turut memutuskan untuk menaikkan had nilai ambang pendaftaran bagi perkhidmatan pajakan atau sewaan serta perkhidmatan kewangan daripada RM500,000 kepada RM1 juta ringgit bagi mengurangkan bilangan perniagaan kecil yang terkesan akibat peluasan skop cukai perkhidmatan. Dan begitu juga dengan Syarikat-syarikat um, SMEs ni Yang terutama yang peringkat kecil Dia minta threshold itu RM500,000 terlalu rendah Dia kata naikkan lagi Dia minta RM1.5 juta Kita naikkan jadi RM1 juta Itu dah diumumkan Jadi uh, saya minta cuma boleh tegur Tapi biarlah tengok faktanya dan keperluan kita dalam negara ini Selain itu mengulas mengenai perkembangan rundingan tarif dengan Amerika Syarikat, Amir Hamzah berkata, maklum balas yang diterima adalah positif dan kedua-dua pasukan mengadakan perbincangan dan rundingan yang baik. Menurutnya, pendirian Malaysia kekal tidak akan mengambil tindakan balas, sebaliknya berhubung secara rapat dengan Amerika Syarikat untuk memahami isu yang dibangkitkan dan mencari penyelesaian terbaik untuk kedua-dua pihak. Jelasnya lagi Malaysia berpegang kepada prinsip yang secara asasnya menyokong multilateralisme dan mahukan sistem perdagangan berasaskan peraturan. Multilateralisme akan membuka peluang baru dan dengan adanya peraturan juga akan memberikan keyakinan dan membenarkan pelaburan berkembang, ujarnya lagi. Tahniah dan terima kasih Kerajaan Madani pimpinan PMX. Teruskan usaha kalian menjalankan tugasan dengan penuh tanggungjawab mengemudi negara, membaik pulih ekonomi demi rakyat dan negara tercinta. Jom Channel pasti wujudnya serombolan pihak yang bakal mereka ceritera dan membina naratif yang dangkal lagi tidak masuk akal untuk menimbulkan kegusaran rakyat kebanyakan. Namun diharapkan dengan penjelasan dan penerangan yang sudah diberikan oleh kerajaan bakal diteliti dengan baik sebelum termakan hasutan dan dakyah pihak yang hanya mahu menjahanamkan. Ingat, rakyat sentiasa memahati.